الصادق الأمين وعلى وصحبه أجمعين إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم شأن لله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wa ahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil 'adzim. Allahumma shalli wa sallim wa barik 'ala sayyidina Muhammad. Al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq. Nasiril haq bil haq wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahir rabbil azim والرسول الكريم والملائكة المقربين الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قلت حيلتي أدركني لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وبركته آمين اللهم صل على سيدنا محمد قال المؤلف رحمه الله تعالى اللهم صل على سيدنا محمد أم كيف يرحل إلى الله wa huwa mukabbalun bi syahawatihi. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ataupun bagaimana yarhalu ila Allah, bagaimana ia akan berangkat menghadap Allah. Bagaimana yarhalu ila Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Atau bagaimana berangkat menghadap ia kepada Allah. Wa huwa mukabbalun bi syahawatihi, sedangkan ia masih terbelenggu dengan syahwatnya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik. Hari itu kita dah baca berkenaan dengan hati kita ialah seumpama seperti cermin. Bila dia menghadap kepada sesuatu, dia tidak menghadap lagi kepada sesuatu yang lain. Maknanya, kalau dia berhadap
kepada makhluk, dia membelakangkan Allah. Kalau dia menghadap kepada Allah, dia membelakangkan makhluk. Kalau dia menghadap kepada Allah, jadi dia tinggalkan makhluk. Kalau dia menghadap pada makhluk, dia akan tinggalkan Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bila mana seseorang, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, sudah menghadap kepada Allah, berarti ia telah meninggalkan alam nyata ke alam malakut. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Berarti dia telah meninggalkan alam nyata. Alam nyata ni alam mulk. Alam mulk, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, alam yang sedang kita persaksikan ni. Alam dunia ni tu dia panggil alamul mulk. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Alam mulk, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kita tahu melalui lima panca indera kita ni panggil alamul mulk. Bila mana seseorang itu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, sudah menghadap kepada Allah, jadi ketika itu dia menghadap kepada alam yang tinggi, dia tinggal menghadap alam yang rendah. Jadi alam yang nyata ni ialah alam rendah. Alam malakut ialah alam rohani, iaitu alam yang tinggi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kalau seseorang itu sudah menghadap pula kepada alam malakut, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, maka dia mungkin berpindah lagi kepada alam jabarut. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Itu realiti. Berpindah kepada satu alam ke satu alam yang lain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Mari masuk, mari. Naik, mari lepas sikit. Intan mari lepas sikit. Anak-anak mari lepas sikit. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad tu dia panggil kenyataan. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala. Am kaifa yarhalu ila Allah. Jadi bila mana kita tahu hakikat bahawa Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, seseorang itu mungkin berpindah daripada alam nyata ke alam malakut, daripada alam malakut ke alam jabarut. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, daripada alam makhluk kepada alam Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi persoalan dia, am kaifa yarhalu ilallah. Bagaimana seseorang itu boleh berangkat menghadap kepada Allah? Wa huwa mukabalun bisyahawatihi, sedangkan dia masih terbelenggu dengan syahwatnya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Yarhalu ni macam ni. Yarhal ni kita kata kita ni hujung bulan ni nak pergi rehlah. Kita nak pergi rehlah, bunyi pun nak pergi rehlah. Rehlah ni apa terjemah dia? Makan angin. Rehlah, berkelah. Jadi kita pun ambil bahasa Arab, tapi berkelah. Arab kata rehlah. Bah tu dia panggil rahil. Bah tu dia panggil ar-rahil. Pasal kita berpindah daripada sebuah tempat ke sebuah tempat berkenderaan,
naik kenderaan haram. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi dalam hikam ni disebut am kaifa yarhalu ilallah, macam mana seorang tu nak pi kepada Allah. Wa huwa mukabalun bi syahawatihi, sedangkan dia masih terbelenggu dengan syahwatnya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik. Jadi berihlah ni maknanya kita berpindah daripada satu negeri ke satu negeri, ke sebuah tempat ke sebuah tempat. Perjalanan rohani ini, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, perjalanan rohani ialah seumpama seperti perjalanan jasad juga. Bila kita kata, bila kita sebut kita nak pergi Kuala Lumpur, mesti kita akan bergerak daripada rumah kita ke satu tempat, ke satu tempat seterusnya, ke tempat yang seterusnya, sampai kita sampai ke destinasi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, sampailah kita ke Kuala Lumpur. Perjalanan rohani ini perjalanan roh kita kepada Tuhan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Berpindah daripada sebuah watan ke watan yang lain, ataupun kita kata berpindah daripada satu darjat ke suatu darjat, berpindah daripada satu pangkat ke satu pangkat. Sebab itu orang kata orang tu ada darjat di sisi Tuhan. Orang tu ada darjat di sisi Tuhan. Maksudnya kita ni memang kena berpangkat di sisi Tuhan. Kerja-kerja dunia ni, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, orang guna pangkat. Pasal pun orang-orang berniaga kejar datuk. Datuk ni beli apa ni? Walaupun bukan orang nak bagi pun, bukan raja nak bagi pun, beli tak apa ni? Pasal apa? Sebab nak buat kerja dunia. Nak buat kerja dunia kena ada kedudukan. Boleh buat kerja PM kalau orang tak bagi jadi PM? Boleh tak? Bodoh. Mesti kena ada kedudukan baru boleh buat kerja. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Contoh Datuk Seri Anwar, dalam banyak video-video dia kata hari ni saya naik jadi PM, esok harga barang turun. Banyak video-video dia. Sayyidina Muhammad. Lepas tu dia kata Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Lepas tu dia kata sayyidina Muhammad, bila Pakatan Harapan menang tapi harga barang tak turun, nampak macam mana saya tak jadi PM? Faham tak? Taib, dia tak turun lagi kan. Jadi masalah Sayyidina Muhammad turun lagi pijak. Kalau turun lah 97, ya apa ni, RON 97 tu turun sekupang tu. Tak sedang amat, saya tak pernah pakai minyak 97 kan, tak tahu lah. Jadi sebabnya Allah SWT ala Sayyidina Muhammad, seorang tu dia nak buat kerja dia kena ada pangkat. Begitulah kita nak buat kerja Allah, kita kena ada pangkat di sisi Allah. Apa kerja, apa kerja Allah yang kita, apa kerja kita yang kita nak buat? Kita nak buat kerja sebagai hamba Allah. Kita nak buat kerja sebagai hamba kepada Allah.
Seseorang yang dia buat kerja Allah, iaitu beribadah pada Allah dan tak berstatus hamba Allah, yang nilai amal, nilai amalnya tak bernilai. Assalamualaikum Muhammad. Dia nak buat kerja Allah, iaitu kerja dia yang dia kena buat kepada Allah, iaitu beribadah. Kalau dia buat kerja ibadah, dia tak ada kedudukan pada sisi Allah, nilai ibadah tak ada. Ataupun kalau ada, tak sah pada pandangan Allah. Ataupun pada sisi nilai Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Di mana nilai ibadah kita tu yang Tuhan nak upgrade dan menilai tinggi amal kita? Pada hati kita. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Hati yang macam mana yang dimaksudkan tu? Iaitu hati yang kenai Tuhan. Beribadah dalam keadaan kita kenai Tuhan tak sama macam kita beribadah kita tak kenai Tuhan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Khidmat ke orang tak kenai orang, tak sama. Khidmat ke orang dalam keadaan kenai siapa orang tu, bahkan orang tu bukan sahaja kita kenai, kita cinta, tentu lagi tak sama. Kita berkhidmat pada orang yang sangat kita cinta, beribadah ketika itu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, berkhidmat ketika itu bukan lagi memaksa diri, tapi beribadah ketika itu ialah beribadah dalam keadaan bahagia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Khidmat ke orang yang kita kasih tak rasa terpaksa, rasa cinta. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi orang yang kenai Tuhan ialah orang yang beribadahnya, ibadahnya bernilai tinggi. Sebab itu seorang ulama yang sembahyang dua rakaat, dan kita sembahyang juga dua rakaat tepi dia, sama-sama dua rakaat. Mungkin dua rakaat dia, dua rakaat kita, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dia habis lagi cepat daripada kita. Mungkin kata-katalah Tuan Guru banyak cepat lagi daripada aku. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Walaupun macam tu, tapi dua rakaat dia lebih berharga daripada dua rakaat kita. Sebab hati dia macam mana, kita buat macam mana, hati kita macam mana, hati dia macam mana, itu yang menjadikan sesuatu amal itu tinggi. Sebab kita buat dalam keadaan kita rasa kita siapa dan kita rasa dia siapa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik. Qala am kaifa yarhalu ila Allah? Macam mana seorang tu nak pi kepada Allah? Nak pi kepada Allah maknanya nak meniti darjat, nak meniti kedudukan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dia orang yang dekat dengan seseorang, dia bukan dekat sehari dua, tapi dekat selepas melalui proses yang lama. Dulu kita tengok dia pada jauh ya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Contoh, kita tengok seorang ulama daripada jauh, nak rapat pun tak boleh, nak salam dengan dia boleh tak boleh? Tak boleh. Orang macam tu pekat salam, tengok dah jauh ya. Tapi hari ni kita dekat dengan dia, tu bukan sehari dua, proses. Nak jadi macam mana boleh dekat tu? Ha, begitulah dengan Tuhan pun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, bukan sehari, bukan dua hari. Dia melalui proses yang panjang, dia perjalanan yang sukar,
dia perjalanan yang susah, berliku, penuh ujian dan ranjau. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jalan pula bukan jalan harus perdana, yang banyak orang lalu, jalannya jalan sunyi, sepi, tak ramai orang lalu. Jalan pula jalan menakutkan sebab musuhnya banyak. Itu perjalanan kepada Allah. Taib. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ataupun dalam bahasa yang lain, kita nak berpindah daripada melihat alam kepada pencipta alam. Selama ni kita nak kenal Tuhan, kita kena kenal alam. Melihat alam, dari situ kita kenai pencipta alam. Contoh kita tengok laut, islaunu hebat. Kita naik kapal terbang, kita tengok bawah, insyaAllah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kita duduk di alam tinggi, di alam langit, bukan jauh mana pun, 900 kaki daripada bumi. Nampak orang, nampak orang, tak nampak dah. Hal kecil daripada orang lagi tak nampak. Semut, macam mana alam tinggi. Hantu pun kata-kata, Tuhan hebat. Kalau kita kata setiap makhluk ni ada hati, hati itu menyebabkan dia berzikir. Hati kita besar mana? Besar ni ya, hati ni ya. Tapi alam hati luah, gulungnya tidak ada hingga. Walaupun dia besar tu, tapi dia bukan alam hati, bukan besar ni. Alam hati ni alam yang tidak ada hingga luah dia. Kalau kita kata contohnya pendrive, pendrive ni hak paling besar berapa hari? Berapa gig? Ha? Satu? Tera. Satu tera. Cakap tu yang boleh isi. Tapi alam hati ni dia boleh isi seperti mana satu alam yang tidak ada had, unlimited, tak ada limit. Contoh, Tuhan buh hati kita, takut kat dia. Kalau Tuhan buh takut, Tuhan boleh tambah lagi takut, tambah lagi takut, tambah lagi takut, tambah lagi takut, tak ada limit. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Takut tak ramai mana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tuhan boleh takut, khasyiatullah tu Tuhan buh dalam diri seorang ulama tu, subhanallah. Tuhan buh sampai tak ada limit. Tapi oleh kerana dia manusia, masalahnya sampai satu hal, dia habis. Contoh satu orang awliya, orang kata jom lah kita pergi jumpa wali tu. Orang yang ajak tu tak tahu kan yang dia ajak tu wali. Jom kita pergi tengok wali tu. Macam orang ajak jumpa Pak Sumit dulu ni, jom jumpa Pak Sumit. Dia kata jom. Bila pergi jumpa wali tu, tengok-tengok wali tu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ini kawan dia seronok sebab nak jumpa dengan Tok Wali tu. Tok Wali ni tengok-tengok Tok Wali tu menjerit, menjerit, jatuh, jadi si titis mani. Kita mungkin tak faham pasal apa dia menjerit. Sebab dia tak boleh menahan melihat gib, khasyah yang dilihat pada awliya tu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Macam contoh karen. Karen ni kalau dia besar,
kan, hak timbangkaran tu buat dia kecil, pap padam, tak boleh tahan memandang Allah pada orang tu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tawakal, Tuhan buah dalam hati seseorang tawakal sampai unlimited. Unlimited ni sampai ke peringkat Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dia tak, dia sudah tak pandang lagi sebab. Contoh Sayyidina Abu Bakar, pada hari dia nak wafat, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, orang mai bawa ubat. Bila mai bawa ubat, Amirul Mu'minin salli ala sayyidina Muhammad makan ubat ni, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, cari doktor lagi. Dia kata, tanya dah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Doktor tu kata apa? Doktor tu kata dia fa'alul lima yuri, dia buat apa yang dia nak. Apa makna dia? Sayyidina Abu Bakar tak bergantung dah kat ubat lah, tak bergantung kepada doktor lah, dia bergantung kepada Allah, yang Allah disebut dengan fa'alul lima yurid, banyak melakukan apa yang dia nak. Hari ini tak ada lah, aku tak ada lah hari ini, makhluk tak ada lah. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi itu dia panggil kemuncak tawakal. Sebab tak pakai dah ubat, tak pakai dah. Sebab yang bagi lega ketika itu bagi orang yang di makam tu ialah Allah. Tapi selagi mana kita masih belum di makam tu, makan ubat, tak makan ubat berdosa. Sebab orang yang tak sampai di makam tu, dia nak duduk di makam tu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, berarti dia mencampakkan diri ke dalam kebinasaan. Seperti mana yang Allah sebut, wala tulqu bi aydikum ila tahlukah, kamu jangan campak diri kamu di dalam kebinasaan. Makam mereka tak apa, bahkan makam mereka, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, makam-makam ni dia bukan boleh reka, dia bukan boleh cipta. Makam-makam ni anugerah dia. Bila bagi hak tu, kita tak pandang dah hak lain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebab tak ada lah, sebab hanya Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi kita cakap hak ni, kata mustanih, macam mana kamu nak pi kepada Allah, nak pi ke makam tu, sedangkan wa huwa mukabbalun bi syahwati, sedangkan kita masih terbelenggu dengan syahwat kita. Kita masih ada kemahuan kepada syahwat-syahwat kita. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik. Apa dia makna syahwat? Syahwat ni, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, iaitu apa yang nafsu kita teringin dan condong hati kat dia. Apa yang nafsu kita teringin dan kecenderungan kita kepada sesuatu tu, kita panggil syahwat. Kalau kita masih ada keinginan dunia ni, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kita tak bergeraklah kepada Allah. Dunia ni masih nak lagi, nak tu, nak ni, nak, tak pergi lagi kat Tuhan. Tapi dunia ni masih, tapi kalau dunia ni dah tak ada, kena lah, kena kita Allah yang baru kita akan sampai pada Allah. Harta kadang-kadang kena kita bukan kena dunia pun, kena akhirat. Contoh Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, contoh nak pahala,
nak pahala ni, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, nak akhirat, nak syurga, akhirat. Sampai nak kepada makhluk, tak ada lah. Kecuali nak kita hanyalah nakkan Allah. Bangulah seorang tu akan dapat Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebab bergerak dan juga nak pada dunia, bergerak pada Allah dan nakkan dunia, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, tidak akan berimpun sama sekali. Upama macam ni, motor ni sisi paling tinggi berapa, Ahmad Syedan? Sisi paling tinggi berapa? 100 apa? 1100 motor satu kan? Virago tu. Ha? Hak tunduk dulu, dulu derah lagi. Oh, hak angkat tu tak pertah derah sangat. Hak tunduk derah lagi. Salah silap apa? Ke ilmu tu. Hak apa ni, hak Davidson tu? Hak kaki pun naik, tangan pun naik. Ha? Tak laju tu. Tu belagak eh. Motor 1100cc tapi ikat di tiang jadi jenuh press boom tapi jadi macam itulah kepada Allah. Kalau masih terbelenggu dengan makhluk, terbelenggu dengan dunia, sampai bila pun kita tak bergerak pada Allah. Allahumma salli ala sayyidina. Sebab itu no, itulah hikmah Tuhan bagi jadi tua. Tuhan bagi umur panjang. Bila mai tu pakai ke umur, gigi ada lagi kat Ju. Ju ada gigi tu. Bila sakit gigi, buang sebatang. Sakit gigi, buang. Hampir gigi tak ada. Tu makan apa? Sesuai dah tu. Tuhan kurangkan keinginan makan ni untuk kita. Buang satu demi satu hak kita dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Akhirnya dengan rahmat Allah banyak dah hak biasa makan tak boleh makan. Kadang-kadang tak makan bukan sebab tak makan, tapi tak sihat, sakit, tak mahu, tak berani lah. Dulu ni pulut kan insya-Allah. Tapi bila mana jantung tak apa nak bagi lah. Pulut pun takut lah. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Pulut tengok pulut pun takut. Dulu kan derian. Lepas biji lah ni nak makan soleh, dua orang pun takut. Macam mana? Tak berani. Pasal apa? Sebab Tuhan sayang. Tuhan nak bagi hati kita hanya nak dia. Ha, tu rahmat Allah. Kalau ikut kudrat, tak ada lah. Tapi kemahuan nak buat ibadat kuat. Segi kudrat tak kuat. Tapi segi kemahuan kuat. Kadang-kadang Allah Ta'ala bagi kita dapat dia dengan kemahuan kita, bukan dengan kontrak kita. Buat sikit lah, tapi Tuhan bagi lebih rasa. Pasal kemahuan kurang Allah. Jadi kemahuan kita tak ada dah kemahuan di dunia. Kemahuan kita ialah Allah. Nah, tu kata musanih, macam mana seorang tu nak pergi kepada Allah sedangkan dia masih terbelenggu dengan syahwatnya. Betul, orang muda yang buat ibadat lebih bernilai daripada orang tua yang buat ibadat. Sebab orang muda ni banyak tuntutan kemahuan syahwat, tapi dia boleh tinggal itu semua dan dia lebih bernilai ibadahnya dibanding orang tua. Sebab itu Nabi SAW sebut, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, antara 7 orang yang akan bernaung di bawah arasy Tuhan yang tidak ada payungan melainkan hanya naungan arasy Allah ialah syabun nasha'a fi ibadati rabbih, iaitu anak muda yang membesar dalam beribadah pada Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
anak-anak muda yang umur macam-macam ni, belasan tahun ni, sudah ada semangat nak jalan pada Allah, dia akan dapat Allah. Ataupun dalam bahasa lain, dia akan jadi wali itu masa itu. Assalamualaikum Muhammad. Ni penemuan muda-muda ni, semayang tahajud kuat, semayang sunat kuat, baca Quran kuat, zikrullah kuat. Kalau kita tengok, kita kata ahli ibadat, dia akan jadi wali itu masa itu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nah, jadi maknanya kemahuan ni, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dia kena beranjak kepada ke tahap yang lebih baik daripada alam gelap ke alam cahaya, daripada alam gelita ke alam pelita. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dia ni kita simpulkanlah, bertakluk hati kita kepada syahwat, itulah yang menegah kita daripada sampai kepada Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bila kita sibuk, bila hati kita bertakluk, kita selalu dia tengok, duk berhati tu, duk beralih pada tu. Bertakluk tu, bila bertakluk hati dengan makhluk, saya selalu tengok dia, saya selalu tengok dia. Bila kita nak sampai pada Allah, jadi kita duduk sibuk dengan hak kita, duduk tengok hak kita pandang. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Okey, kalaupun seorang tu sudah berjalan pada Allah pun, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, tapi masih ada ta'aluk pada makhluk, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dia cepat hilang bertakluk pada Allah, dia tetap nak pergi berlaku. Sebab tu golongan awliya, mereka tak ambil dunia sama sekali, mereka meninggalkan dunia secara totally, mereka tinggal dunia semuanya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebab mereka tak mau hati mereka tu bertakluk. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ada yang ambil, ada yang ambil, tapi dibanding dengan tak ambil, yang tak ambil itu lebih utama daripada yang ambil. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kalau tak kuat, jangan ambil, nanti kita mudah terpengaruh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ya, tinggalkan dunia lah. Adakah yang tak tahu dia? Okey. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tinggal dunia ni tak ambil ya. Tak ambil sama sekali. Ambil sakat padan. Ambil sakat perlu. Rumah ada, kereta ada, anak bini ada. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tak ambil lebih daripada keperluan. Kalau kita ambil lebih daripada keperluan, dia ganggu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dia cerita dunia ni, dia bertakluk ni sebelum dapat. Bertakluk ni sebelum dapat. Bila dapat, tak takluk lah. Salah sayyidina Muhammad. Lagi tak dapat lagi, tunda. Ni dah dapat, tak ada lah. Bertunda alim pula. Macam tu, kita tak habis. Itu kita habis masa, buang masa dengan lain daripada Allah. Sedangkan umur dulu banyak, nak mati lah, kusikit, kesari, kesari, kusari, kusari. Sedangkan pendapatan kita tak dapat lagi. Dunia ni kalau kita ambil lebih, dia menyengat hati kita. Sebab itu kata ulama, seseorang tu disengat dengan kala jengking, itu lebih tak apa dari disengat dengan dunia. Kalau sengat dengan lajengking, kita pukulak,
kena mati habis. Tapi kalau dia sengat dengan dunia, hati mati habis. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahu akbar. Jadi kata Syekhul Imam Ibn Athaillah, bagaimana seorang tu nak bergerak pi kepada Allah sedangkan dia masih terbelenggu dengan syahwatnya. Jadi mintalah tolong Allah Subhanahu Wa Taala untuk kita dapat sampai kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Wallahu Subhanahu Wa Taala a'lam. Ada soalan? Dia ni berjalan ni, dia kena ada panduan. Macam orang pergi melancong, dia kena ada hak angkat tu, hak mandu pelancong. Kita kalau kita tak ada pemandu pelancong, kita pergi tempat hebat sekalipun tengok ya, tak reti kan. Tapi kalau ada pemandu pelancong, dia hebat hak ni, kita duduk hangguk, kita tak reti duduk hangguk. Tapi kalau kita pergi tak ada pemandu pelancong, kita tak tertipu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sama lah jalan daripada Allah, dia kena ada pemandu, dia kena ada orang doa bang. Kadang-kadang kita ingat sampai dah, tak sampai lagi. Kadang-kadang Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kita hilang dalam cahaya pula. Tak, kita hilang dalam cahaya, sesat dalam cahaya. Tak tahu, kita ingat sampai dah, sebenarnya tak sampai lagi, sesat kot tu. Tu lagi bahaya. Sesat dalam cahaya lebih bahaya daripada sesat dalam gelap. Ataupun dipanggil fitnah alam ghaib. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Itu lagi takut. Jadi itu sebenarnya perjalanan kita pada Allah ni, kalau Allah tak selamatkan kita, habis melencong ke jalan lain. Na'udzubillah min dzalik. Mudah-mudahan Allah Ta'ala selalu bantu kita untuk kita selamat jalan yang penuh dengan liku-liku, di jalan yang penuh dengan bahaya, insyaAllah. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم نوّر قلوبنا بهدايتك، اللهم نوّر قلوبنا بهدايتك، اللهم نوّر قلوبنا كما نورت الأرض بنور شمسك أبدا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم استغفرك واتوب اليك. والله اعلم. بابا ها saya nak tanya tuan-tuan, tuan-tuan rasa negara kita stabil ke?